Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi kita di kali ini bersama saya Puan Dila di sini. Okey, di video kali ini saya bukanlah nak cerita pasal kait-mengait, tapi kali ini saya nak bercerita tentang barangan yang perlu ada untuk para pengait. Okey, ini adalah wool wonder. Okey, gunanya untuk menggulung benang. Barangan wool wonder ni boleh kita dapatkan di Shopee kalau saya beli dekat Shopee. Okey, bagaimana cara nak menggunakan wool wonder ni? Sini dia ada alat untuk letak benang, kemudian di sini untuk putar-putar, kemudian di sini untuk meletakkan benang. Jom saya tunjukkan bagaimana cara nak gunanya. Okey, jadi di bawah ni dia ada tempat untuk kita letakkan di bahagian meja. Kemudian kita akan kunci menggunakan pengunci ini supaya dia kemas bila kita putarkan handle ni, jadi dia tak bergerak lah. Okey, jom saya tunjukkan. Di sini contohnya sebegini. Okey, apa yang perlu anda buat iaitu perlu kunci supaya dia kemas wool wonder ni. Bila dia dah kemas kat meja, jadi tak akan goyang lagi lah meja kita bila kita guna nanti. Okey, ini untuk letakkan benang, kemudian untuk kita putarkan. Okey, bagaimana cara nak menggunakannya? Kita boleh masukkan benang di sini, kemudian kita akan letakkan di sini dan seterusnya kita boleh putarkan benang. Okey. Okey, beginilah kejadiannya bila kita dah siap menggulung benang. Okey, jadi kita boleh keluarkan benang ini. Keluarkan dulu. Kemudian yang ini kita boleh masukkan di sini. Inilah hasilnya bila kita dah siap menggulung benang. Jadi kemas dan rapi. Okey, barulah semangat sikit nak mengait kan. Okey, hanya setakat ini dahulu untuk kali ini. Jangan lupa di like, share, komen serta subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.